Hi guys, welcome back to my channel. So today, apa tu kipas je. I kinda like you. Hi guys, welcome back to my channel. So hari ni aku dengar Guardian ada buat sale tau. Dia buat 50% off untuk semua barang kosmetik kosmetik dia. So 50% tau. Daripada 1 Januari sampai 5 Januari. Sekarang dah 3 Januari. So aku nak tengok barang apa yang ada. Sebab aku punya stok makeup pun dah habis. Dah kebanyakan dah habis. Memang aku cari sale ni. Sebab 50% off kot. Daripada 40, daripada 50 jadi 20 lebih. So why not, right? So aku takkan record perjalanan aku untuk pergi ke Guardian nanti. Sebab aku malas nak bawa kamera masuk mall. So nanti mungkin aku akan buat haul. Kalau banyak barang aku beli, so aku akan buat haul. I think I will do. Alright, see you guys, okay, later, bye. So hey guys, welcome back to my channel. Okay, so today aku dah cakap tadi kan, aku akan pergi ke Guardian untuk cari barang-barang Aku dah cakap kosmetik je. Kosmetik daripada Guardian. Sekarang dia ada sale lebih kurang 50% untuk semua barang-barang kosmetik diorang. Dan aku dah pergi jalan-jalan dah, pergi merayap, pergi buat survey dekat Watson dengan Guardian. So Watson pun buat benda yang sama juga. Jadi instead of pergi Guardian, aku pergi ke Watson sebab Watson ada membership card. Jadi aku telah membazir RM300 untuk beli barang-barang ni semua, which is aku rasa agak worth it mungkin. So 2 bag penuh, okay. Let's see. So barang first yang aku beli yang banyak, which is this one. Tada! Aku beli 4. Which benda ni elok kalau korang macam rasa nak makeup light everyday. Pakai ni memang worth it lah. Satu ni, sekejap aku tunjuk korang. Ni rupa dia. Nampak tak? Okay, ni rupa dia. Satu ni RM13. So aku beli 4. Okay, next aku beli blusher. Satu blusher daripada Silky Girl. Dengan satu lagi Fit Me daripada Maybelline. Nampak tak? Okay, Maybelline. Yang ni 130, 125. 25 ni agak macam kurang pink sangat, while 30 ni agak pink sikit. Harga dia lebih kurang 13 something only. So aku beli 3 blusher. And then aku beli Rincu ni. Satu RM13. So aku beli 3. 3. Aku beli 3 Rincu ni. Ni kod dia. Nampak tak? Ni kod dia. Yang ni. Korang nampak tak? Aku harap korang nampak dengan ni. Okay, aku beli 3. Satu pun RM13. Kemudian aku beli pensel ni. Ni eyeliner daripada apa tadi? Maybelline Eyeliner Glitz Ink. Yang ni agak cantik jugalah bila pakai. Dia stay lama juga. Yang ni lebih kurang 13 juga kot. Kalau aku tak silap ni RM13 juga. Yang ni Silky Girl. Ni Silky Girl warna hitam. Yang ni RM8. Yang ni aku pun tengok aku beli banyak sangat. Maybelline ni RM11 something. Yang ni warna brown. Korang nampak tak? Warna brown. Lepas tu aku beli apa nama ni? Apa nama kau? Mascara. Is it called mascara? Yes, mascara. Beli mascara. Yang ni daripada Maybelline New York. Okay. Rupa dia this one
13 something kot kalau tak silap. RM3 something. Lepas tu aku beli foundation daripada Maybelline. So kalau harga, okay, ni nampak tak? Okay, dia super stay, warna putih, tutup dia warna putih. Yang ni kalau harga biasa lebih kurang berapa 56 kalau tak silap aku. So sekarang dia ada sale RM7 je. So aku beli satu sebab aku punya pun dah habis. And then aku beli lagi 2 compact powder Fit Me. Yang ni memang bagus gila, memang tebal gila tu. Memang tebal gila, elok untuk kulit. So aku beli 2 warna, 1120 which is Classic Ivory dengan satu lagi Natural Beach. Ni harga dia kalau tak ada sale, ni contoh kalau tak ada sale harga dia berapa $49. Kalau ada sale aku beli RM22. So aku beli 2. Lepas tu aku beli ni concealer daripada Maybelline. Ini kenapa tak? Maybelline yang ni kalau harga biasa dia 29 kan 29 rasanya kot. So hari ni dia ada diskaun, harga dia jadi RM13 something. So aku beli satu sebab aku punya tu yang lepas punya sale aku dah beli satu. So ni untuk macam kira macam backup lah. Kalau tu dah habis aku ada satu lagi tinggal. Okay. And then aku ada lipstick Jan Matte Lip Cream. Yang ni tak silap aku RM10 kot. Nampak tak? Ni tak silap aku, tak ingat lah belah-belah macam tu lah. Warna dia warna macam pink cair macam tu. Aku tunjuk korang pun aku tak ingat yang mana satu aku letak kat tangan aku ni. So okey lah, yang penting okey lah. And then this one aku dapat free, barang-barang ni aku dapat free. Okay, free nanti dulu lah aku tunjuk. And then aku beli Head and Shoulder, dapat 10% diskaun. Yang ni kalau harga asal lebih kurang tak ingat lah RM14 something kot. Jadi dia jadi RM10 je harga ni. Sedap tu pakai ni. Dia macam bila kau pakai kan, kau dah mandi kau macam kena angin, kena air, macam kena kipas dia macam sejuk gila kepala kau. Bagus. Okay, next aku beli Argan Natural by Watson. Aku beli shampoo daripada Argan ni Watson. So harga asalnya 17 something. So dia bagi diskaun lebih kurang 14 something kot. Jadi 14 something which is this one is daripada Argan, which aku nampak benda ni viral last month je selaku. Viral kat Twitter dekat diorang kata benda ni macam elok untuk rambut lah, rambut tak gugur semua. So why not, let's try. And then aku beli ni Watson apa nama? Wet tissue. Yang ni sebenarnya purchase. Kalau aku dah beli semua ni dia yang murah lah. Dia lebih kurang RM2 something ada 3 pack. Bau dia wangi sedap gila. And then aku beli ni. Aku tak tahu macam nak pronounce dia. Kenapa tak? Aku tak tahu macam nak pronounce dia. Set Eves, aku tak tahu. Ni scrub untuk muka apricot. Bagus lah untuk korang punya muka. Tapi jangan guna selalu sebab kalau scrub muka selalu dia akan jadi macam kulit korang akan jadi agak bermasalah lah lepas tu. So jangan pakai selalu, okay? Kalau pakai sekali memang bagus untuk korang punya muka. Aku pernah try ni dan memang bagus. Fara approve. Okay, lepas tu aku dah beli benda ni semua. Aku dapat free gift lah. Dia macam randomly bagi free gift. Yang ni dia bagi Silky Girl Lacquer. Ni lacquer kan, ni bukan liquor ke apa. Lacquer, okay. Aku tak tahu macam nak pronounce it. Lacquer I'm not sure babe. So this one is lip color balm. Kalau korang boleh tengok sini, I am not sure how much is this. Tapi diorang memang bagi pick randomly to give it to me. Since aku beli more than 300 something macam tu lah. And then they give me Johnson Face and Bath. Yang ni. So dia bagi ni Yang ni aku tak ada baby nak pakai. Tak apalah, aku pun baby, aku boleh guna kan. Kalau macam pergi travel boleh buat benda ni kan. Okay, so apa lagi aku beli? Tu cukup. Tak banyak aku beli tapi habis jugalah. RM300 babe, habis. Apa lagi aku beli Aku rasa ni cukup. Aku rasa tak lah.
Pada Watson, Guardian selalulah buat sale. Sebab aku rasa memang sangat-sangat murah dan harga yang orang bagi sangatlah berpatutan. Okay? Dan kualiti dia memang. So, Watson, kalau anda suka dengan video ni, anda dialulukan untuk berjumpa dengan saya. Kita bincang. Okay. Joke. Okay lah. Thank you for watching. See you guys next week. Don't forget to like, subscribe and turn on the notification button. See you guys next week. Bye.